Good morning. Assalamualaikum semua. Sorry, hari ini kelas kita terpaksa buat online lah. Sebab saya berada dekat rumah kawasan ini. So, jangan lupa isi Google Form untuk kehadiran kita hari ini. Habis kelas kita hari ini, saya akan tutup Google Form tersebut lah. So, kalau semua tahu tak apa kita nak cerita, apa kita nak belajar hari ini? Chapter 5 kan, Prof? Betul, tonight. Okay. Objektif kita belajar subjek ni adalah kesempaduan sosial boleh dipahami sebagai jalinan hubungan kerjasama antara kaum dengan kelompok. Macam kat Malaysia ni kita ada banyak kaum kan? Ada Melayu, China, India, Bangladesh, Sing, semualah kita ada. Ia merupakan elemen penting dalam memastikan sebuah komuniti atau negara itu berada dalam keadaan aman dan harmoni. Oleh itu, kesempatan sosial ini merujuk kepada satu proses yang menyatu padukan seluruh masyarakat dan negara supaya setiap anggota masyarakat dapat membentuk suatu identiti dan nilai bersama serta memiliki perasaan cinta dan bagi kepada tanah. Setelah di Malaysia, Syamsul Amri Baharudin telah menengahkan konsep kesempatan sosial sebagai formula penting bagi menerima masyarakat majmuk berdasarkan konsep dan ciri-ciri kesempaduan. Okey, ini ada 5 prasyarat pada kesepakatan sosial yang kuat lah. Yang pertama, taraf perbezaan yang berkualiti serta mempunyai indeks kualiti yang sederhana tinggi. Kedua, akses kepada kemudahan yang boleh menjamin dan mempertahankan kualiti hidup dan mobiliti sosial. Yang ketiga, aturan sosial yang stabil, aman dan selamat. Nombor 4, interaktif aktif berlandaskan jaringan dan pertukaran hubungan positif pertama kaum lah. Yang last kali, wujudnya usaha positif ke arah penglibatan semua pihak dalam kegiatan arus peredaran. Okay, biar saya masuk pandangan tokoh sosiologi tentang kesempatan dia sebenarnya. Silakan. So, pandangan tokoh ada dua kan, Prof? Emil Gordon dengan Emil Durkheim. Macam mana saya nak pronounce ya, Prof? Emil Durkheim. Aduh, okay. Emil Durkheim. Okay. So, Emil Gordon dia menamakan kesepaduan sebagai asabiah yang merujuk kepada perpaduan sosial dengan penekanan kepada kesatuan, kesedaran kumpulan dan kesepaduan sosial. Lepas tu, Emil Durkheim tu, dia menamakan kesepaduan masyarakat simple atau traditional ini sebagai solidarity mechanical ataupun English word dia, mechanical solidarity. Dan masyarakat kompleks pula dikenali sebagai solidarity organic. English dia apa? Organic solidarity. Yes! Yes, sir! Pada pandangan Ibn Khaldun pula tentang perubahan masyarakat ni, masyarakat berganjak daripada bentuk sederhana kepada bentuk kompleks dalam setiap bidang. Beliau menyebut tentang tahap keinginan bermula daripada keperluan asas dan kemudian keperluan terperinci. Itu Muhammad Fauzi Yaakob punya buku pun. Okay. So, semangat kekitaan akan hilang daripada apabila sesuatu masyarakat atau suku kaum itu sudah mengecapi kemewahan dan kemakmuran. This one buku Hansel and Dawood. Betul. Mereka pun nanti akan berubah daripada pelbagai aspek budaya apabila hidup menetap di bandar dengan berinteraksi dengan masyarakat luar dan saling bercampur lah, campur gaul macam dengan jiran kita, gitu. Okay? Ya, betul-betul. Next. Pandangan Emil Durkheim ni pula quite interesting juga sebab dia menganggap bahawa masyarakat berevolusi daripada kesepaduan atau solidarity mechanical hingga ke solidarity organic. Yang English dia tu organic solidarity. Iaitu. So masyarakat solidarity ni, masyarakat solidarity mechanical ni dia bersifat tradisional bersaiz kecil, manakala masyarakat solidarity organic ni merupakan masyarakat bandar atau capitalism. Menurut beliau, proses pengkhususan dalam pekerjaan mempunyai kebaikan iaitu membolehkan pengetahuan teknologi berkembang, manakala kalau ada baik kita ada buruk. Buruk dia adalah individu ataupun kumpulan mesti bergantung dengan yang lain.
Next is kawalan sosial. Kedua-dua ahli sosiologi ni, which is Ibn Khaldun dengan Emil Durkheim ni, dia percaya bahawa kawalan sosial adalah berkait rapat dengan kepercayaan individu. Dalam masyarakat simple, masyarakat dikawal oleh sistem kepercayaan dan agama selain daripada adat resam, semuanya adalah berkenaan dengan kesedaran kolektif. Kesedaran kolektif tu maksudnya, in English, the totality of belief and sentiments common to the average members of a society forms a determinate system with a life of its own. Macam tu. Okay, tu Durkheim yang cakap benda tu. So, menurut Durkheim ni, hukuman dalam perpaduan mekanikal bersifat repressive. Maksud dia bersifat menindas dan menghukum kerana komuniti bertindak balas dengan segera jika ahlinya mencabar kewibawaan undang-undang konvensional. Okay. So mengikut Ibn Khaldun pula, kawalan sosial dalam masyarakat simple adalah berdasarkan kepada kepimpinan. Oleh yang demikian, mereka memerlukan pemimpin yang baik yang dapat menggunakan kekuasaan itu untuk kepentingan rakyat atau pengikut bagi mengelakkan daripada berlakunya perpecahan semangat kejutaan. Kerana semangat ini perlu untuk mempertahankan diri dan suku. Selain itu, kepatuhan dalam amalan-amalan agama dan kepercayaan kepada ajaran-ajaran kenabian dan kewalian dapat menghalang sifat-sifat buruk antara mereka seperti iri hati, busuk hati, riak, takabur, bongkak dan sebagainya lah. Orang Melayu sekarang lah kan? Betul, prof. So, Ibn Khaldun menegaskan bahawa integrasi dan perpaduan masyarakat majmuk dibina berasaskan kepada kepercayaan kepada Allah, semangat dakwah, keadilan. Ya, sabar sekejap. Boleh saya sambung, Prof? Boleh. Okey, saya akan menerangkan tentang etika. Etika ni dikenali juga sebagai falsafah moral yang merupakan satu cabang falsafah yang membabitkan penyusunan, mempertahankan dan mencadangkan kelakuan yang betul dan salah. Ia merujuk kepada tingkah laku moral manusia dan bagaimana untuk bertindak dalam keadaan tertentu. Etika berasal daripada perkataan Yunani iaitu ethos yang bermaksud watak. Etika merupakan piawaian yang berasaskan betul dan salah terhadap perbuatan atau tingkah laku seseorang dalam melaksanakan kewajipan manusia. Ia berkait rapat dengan nilai-nilai moral yang menjadi pegangan seseorang individu atau kumpulan masyarakat yang menentukan perbuatan atau tingkah laku masing-masing. Kepentingan etika ini pertama adalah untuk memastikan manusia melaksanakan kewajipan hidup yang memberi faedah kepada diri sendiri dan juga masyarakat. Okey, maaf Prof. Cuba saya sambung Prof. Okey, mantap Prof. Okey. Yang kedua adalah untuk menentukan jatuh bangunnya sesebuah peradaban. Yang ketiga, menghasilkan sumber manusia yang berkualiti. Peradaban dari menurut Mahdi Abu Hassan dan Khadijah Muhammad Kambali, pengertian peradaban seringkali disamakan dengan pengertian tamadun yang merujuk kepada pencapaian dan kemajuan sesebuah bangsa dan masyarakat meliputi aspek rohani dan jasmani. Antara sarjana Muslim terawal yang mengutarakan konsep peradaban atau tamadun ini ialah Abu Nasir Al-Farabi melalui kitabnya Al-Siyasah Al-Madaniyah yang memperkenalkan istilah Al-Madaniyah pada abad ke-11 Masihi. Istilah tersebut kemudiannya dipopularkan oleh sarjana Arab seperti Muhammad Farid Wajdi dan Syed Sheikh Muhammad Abdul. Tamadun pula. Istilah tamadun ni yang berasal daripada perkataan Arab iaitu tamadun yang telah lama diterima pakai dalam pembendaharaan bahasa Melayu ini. Sebenarnya tamadun ni dipopularkan oleh Jurji Zaidan pada abad ke-19 Masihi. Menurut Nakwi Al-Atas 1962, istilah tamadun memberikan pengertian kehidupan insan bermasyarakat telah mencapai tahap kehalusan tata sila dan kebudayaan yang luhur. Terminologi lain yang merujuk kepada pengertian peradaban ialah Umran dan Al-Haddarah yang memperkenalkan oleh Ibn Khaldun pada abad ke-14 Masihi.
Kesemua istilah yang dibincangkan merujuk kepada satu tujuan yang sama, iaitu pembangunan kota, kehalusan tata susila dan kebudayaan serta kehidupan berteraskan akidah syariah dan akhlak yang mulia. Pembinaan peradaban pula. Pembinaan peradaban ini haruslah bersirikan keseimbangan antara kemajuan material dengan ketinggian akhlak yang berfaksikan tauhid. Kebanyakan sarjana dan pemikir berpendapat bahawa faktor manusia merupakan unsur terpenting dalam memastikan kelangsungan sesebuah peradaban. Manusia sebagai makhluk sosial seperti mana yang diistilahkan oleh Ibn Khaldun merupakan pelaku utama yang berperanan membentuk dan mencorak peradaban. Sebagai makhluk sosial, manusia tidak boleh hidup secara bersendirian tetapi memerlukan individu lain untuk dilahirkan, diasuh, dididik dan dibesarkan. Manusia juga memerlukan komuniti untuk membangunkan institusi sosial bagi tujuan memajukan diri. Interaksi dan kerjasama inilah yang akhirnya melahirkan sesebuah peradaban manusia. Next kita pergi ke konflik kesepaduan nasional. Konflik kesepaduan sosial berlaku apabila nilai bersama dalam kalangan mereka tidak dihayati dari kongsi bersama. Semenjak terjadinya rusuh etnik pada 13 Mei 1969 tu, Malaysia telah menjadikan perpaduan nasional sebagai matlamat akhir utama untuk dicapai, khususnya melalui DEB, Dasar Ekonomi Baru, yang dilancarkan pada tahun 1971. Bagaimanapun, apabila DEB tamat pada tahun 1990, perpaduan yang diidamkan itu masih belum tercapai. Sabar, kenapa dia berhenti? Kenapa dia apa kan? Internet saya slow lah. Kenapa 1990 dia berhenti? Kenapa? Itu kau Google lah. Oh, okay. Itu assignment ke apa? Nanti saya ambil dekat e-learning. Okey, boleh. Pada 1991, rakyat Malaysia diperkenalkan pula oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri ketika itu. Yang itu Perdana Menteri kita yang dua kali tu. So Perdana Menteri ketika itu dengan wawasan 2020 yang berteraskan konsep bangsa Malaysia. Suatu bentuk perpaduan dijangka akan dicapai pada tahun 2020 sehingga tahun 2009. Tiada sebarang tanda-tanda jelas di mana perpaduan yang diharapkan itu akan dicapai. Maka diperkenalkan pula konsep Satu Malaysia oleh Datuk Seri Najib Tun Razak untuk merangsang masyarakat Malaysia ke arah perpaduan. Biarpun perpaduan yang diimpikan masih belum tercapai dalam tempoh 42 tahun, which is 1969 hingga 2011. Kemudian Perdana Menteri Malaysia yang ketujuh iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad telah melancarkan pula wawasan kemakmuran bersama 2030. Tadi 2020, kereta terbang. Ini 2030, LRT terbang pula di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur pada 5 hari bulan September 2019 bagi memberi suntikan baru agar kesepaduan dapat dikukuhkan melalui perkongsian ekonomi yang adil. So, dasar wawasan kemakmuran 2030 ni bermatlamat supaya ekonomi Malaysia melonjak kepada ekonomi berpendapatan tinggi di samping memperkasa kuasa beli rakyat. Ia merupakan hala tuju ekonomi negara bagi tempoh 10 tahun bermula 2021 hingga 2030 yang bertujuan merapatkan jurang pendapatan dan pembangunan antara kelas, kaum dan wilayah. Dari kesepaduan sosial ke kesepaduan nasional. Kesepaduan nasional dilihat sebagai satu proses dan demi apabila rakyat sebagai kaum dan etnik dengan sosio budaya, agama, adat resam, bahasa dan wilayah yang berbeza dapat hidup dalam suasana aman damai serta harmoni. Berdasarkan sejarah, ada beberapa isu perbalahan kaum yang agak besar dan rumit yang pernah berlaku dalam negara kita. Bagaimanapun, ia dapat ditangani dan tidak merebak ke tempat lain. Kini, isu-isu sensitif melibatkan hubungan kaum kelihatannya semakin meningkat apabila berkembangnya media sosial yang menjadi media utama rakyat menyalurkan perasaan tidak puas hati terhadap orang lain. Okay, next. Next is penggunaan media sosial yang begitu terbuka telah mengakibatkan ada pihak yang menggunakan kesempatan ini untuk menimbulkan rasa kurang senang serta mencetuskan lagi api perkauman.
Masyarakat perlu bijak dalam menerima pakai segala maklumat yang diperolehi di internet agar tidak mudah terpengaruh dengan sentimen dan mainan segelintir pihak untuk menggugat keharmonian dan perpaduan yang sudah dibina sejak sekian lama. Perbezaan ideologi politik dalam kalangan rakyat sering mencetuskan perbalahan yang boleh membawa kepada konflik perkauman yang serius sekiranya ianya tidak ditangani secara bijak. Setiap pihak perlu mempunyai rasa tanggungjawab untuk memastikan kesepaduan ini dapat dikekalkan dan menjadi bertambah baik dari masa ke semasa untuk masa depan generasi yang akan datang. Next. Punca konflik kesepaduan sosial di Malaysia ada 2, 4, 6. Ada 6. Saya baca satu-satu eh, Prof. So, yang pertama, proses sosialisasi yang dialami sejak kecil. Dari ibu bapa, sekolah dan rakan sebaya telah menanamkan nilai-nilai negatif yang prejudis terhadap kaum lain. Kedua, tidak mahu menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa utama untuk berkomunikasi dalam acara formal atau tidak formal. Yang ketiga, tidak menghayati dan mengamalkan prinsip rukun negara. Prof, prinsip rukun negara nombor 2 apa ya, Prof? Bayan. Apa ya? Silap saya, kesetiaan kepada raja dan negara. Betul ke, Prof? Okay. So, yang next, perbezaan ideologi politik. Yang kelima, kurangnya interaksi antara kaum disebabkan pemisahan yang berlaku dari segi penempatan tempat tinggal, persekolahan dan pekerjaan. Yang last, tidak menghayati dan mengamalkan prinsip rukun negara. Wow, ada dua eh. Okey, tak apa. Baca je kau. Sulitlah. Okey. Okey, next adalah proses untuk kita dapatkan kesepaduan nasionali. Dalam kehidupan masyarakat Malaysia yang pelbagai, ahli masyarakatnya mencari jalan untuk mengurus dan menyusun perbezaan-perbezaan yang sedia wajib dalam masyarakat. Perbezaan-perbezaan tersebut wujud dari aspek etnisiti, agama, bahasa, politik, kelas sosial, gender dan antara generasi. Perbezaan-perbezaan ini perlu diatasi dan disusun kerana masyarakat perlu mencapai keamanan dan kestabilan serta meneruskan kelangsungan hidup mereka. Keadaan yang wujud dan terus menerus dinikmati oleh sebilangan besar anggota masyarakat majmuk di dunia ialah kesepaduan, iaitu suatu fenomena sosial yang dipacu oleh idaman mendalam terhadap perpaduan yang seterusnya mempengaruhi anggota masyarakat tersebut untuk mengilhamkan berbagai-bagai ikhtiar dan kegiatan yang dianggap sebagai prasyarat mencapai perpaduan oleh Syamsul Amri Baharudin pada tahun 2010 dan 2012. Syamsul Amri pada tahun 2012 telah membahagikan tahap-tahap hubungan etnik dalam sejarah Malaysia, iaitu terbahagi kepada 4. Pertama, era konflik pada tahun 1945 hingga 1960. Ini berlaku selepas Perang Dunia Kedua. Yang kedua, era stabil tanpa tegang, iaitu pada tahun 1961 hingga 1970. Yang ketiga, era kesepaduan sosial, iaitu pada 1971 hingga 2019. Dan yang terakhir, era kestabilan ekonomi dan kestabilan politik bagi mendukung kemakmuran, iaitu proses simbiosis sekarang. Prof, simbiosis tu apa? Terlalai. 2019. Sampai dua sosial tu 1971 sampai 2019. Okay. Okay, Prof. Sorry, Prof. Okay. Next adalah next adalah kaedah atau cara penyelesaian konflik di Malaysia. Sejarah masyarakat Malaysia memperlihatkan bagaimana segala bentuk konflik, perbalahan dan perbezaan boleh diselesaikan dengan cara melakukan kesatuan, alliance dan inovasi sosial, innovation. Cara ini bagi membolehkan mereka yang terlibat dalam politik, dalam organisasi dan masyarakat sivil dapat membantu dalam mencari strategi tindak balas yang lebih baik bagi membolehkan penglibatan ahli masyarakat dalam memperbaiki. Maafkan saya, Prof.
mencari kedudukan atau paksi yang betul, alignment dan mengukuhkan hubungan antara satu sama lain berdasarkan rasa yang dikongsi bersama, minat yang sama atau pengalaman yang dikongsi bersama, bonding. Ini penting bagi menghasilkan konsensus, kompromi dan kebersamaan, convergence. Untuk akomodasi. Akomodasi merupakan satu proses yang memerlukan kerjasama dua atau lebih pihak yang mempunyai matlamat yang berbeza untuk membentuk satu matlamat bagi memuaskan hati kedua-dua pihak tersebut. Akomodasi juga dikenali sebagai situasi menang-menang apabila kedua-dua pihak yang bertentangan pendapat atau matlamat memperolehi faedah daripada satu matlamat baru yang telah dibina secara bersama dan kolektif. Akulturasi. Akulturasi adalah proses penerimaan unsur budaya daripada satu kelompok masyarakat kepada satu kelompok yang lain. Untuk asimilasi pula. Asimilasi ini merujuk kepada satu proses penggabungan kebudayaan masyarakat yang berbeza-beza untuk membentuk satu kebudayaan serta identiti masyarakat yang baru. Amalgamasi. Amalgamasi merupakan suatu tahap asimilasi yang paling tinggi. Ia merupakan suatu proses yang terjadi apabila budaya atau ras bercampur untuk membentuk jenis budaya dan ras yang baru. Okay, Dani. Tak ada orang cakap pasal amalgamasi kan? Amalgamasi is perkahwinan campur. So kalau cincin tu, dia kena sebagai perkahwinan campur. Macam mana Prof? Amalgamasi kan perkahwinan campur. So kalau cincin. Orang yang cincin, Cina campur, Cina kahwin dengan India. Itu amalgamasi. Amalgamasi sebab dia berlainan budaya tapi kahwin. Okay. Dia ada banyak gasi-gasi semua tak dikorona dengar kan. Tapi yang Prof, penting, tanya, saya. Kalau berlainan agama? Itu agama ni lah. Kita bab agama kita tak sentuh kat sini. Kita bab kaum. Okay. Bab agama kita topik lain. Sekarang topik kita pasal kaum lah. Okay. Nanti next class kita akan belajar lah. Okay. Dalam banyak-banyak benda tu, yang penting langkah-langkah bagi mewujudkan kesepakatan kaum kat Malaysia ni yang penting lah. Pertama is menghapuskan perasaan negatif lah. Sebab kat Malaysia ni banyak masalah racism dari kecil sampai lah besar kan. Okay, second, mewujudkan suasana yang saling memahami. Ketiga, mewujudkan semangat perpaduan. Kita nak bangkitkan nama negara, kita kena ada semangat perpaduan yang kuat. Empat, mencari jalan menyelesaikan masalah yang membabitkan isu perkawaman. Okay lah. Selain itu, kita menganjurkan program yang melibatkan semua kaum. Macam kita ada banyak kaum, kita ada Raya Aidilfitri, kita ada Deepavali, kita ada Chinese New Year. Kalau korang nak sambut tu, janganlah sambut nanti korang yang ajaklah jiran-jiran korang yang Chinese ke Hindu, ajak sambut sekali. Okay, lepas tu kita kena sentiasa cari jalan untuk wujudkan kehidupan sejagat yang harmoni, aman dan sejahtera. Last sekali, melibatkan badan-badan agama dan sosial untuk ajukan program yang melibatkan semua kaum. Okay. So, kaedah pemantapan kesepaduan sosial di Malaysia ada tiga. Menjadikan rupa negara sebagai teras budaya, rupa negara lagi sekali. Yang kedua, mematuhi dan menghormati perlembagaan persekutuan. Yang ketiga, menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pertuturan bersama. Maksudnya kita kat Malaysia, kita kena guna bahasa Melayu sebagai bahasa utama. Yang kedua, bahasa Inggeris. Prof, saya nak baca yang next slide boleh tak? Okay, next. Okay, untuk next slide ni adalah cabaran ke arah mencapai kesepaduan nasional ni. Apa cabaran dia? Perbezaan, yang pertama perbezaan di antara kumpulan-kumpulan etnik. Contoh macam Melayu, Cina, India lah. Basic. Okay, and then ada jurang ekonomi di antara etnik ni. Yang ketiga, pengaruh media sosial. Yang keempat, sikap prasangka kepada etnik yang lain. Perbezaan, yang kelima, perbezaan ideologi politik. Yang keenam, faktor geografi, iaitu dari segi penempatan penduduk. Yang ketujuh dan yang terakhir,
sikap etnocentrik yang mengagung-agungkan etnik sendiri dan memandang rendah kepada etnik yang lain. Itu yang paling susah lah. Satu cabaran untuk mencapai kesepaduan nasional tu. Okay semua. Jadi mudah menguap-nguap tu kelas ni sudah lama dan ni rasa je kan. Okay, saya habiskan kelas ni dengan perkara nilai apa yang kita belajar dari perjalanan ni lah. Nombor satu is masyarakat Malaysia perlu terus menyumbang kepada pembangunan tamadun bangsa Malaysia. Nombor dua, menghormati set nilai yang mendasari masyarakat Malaysia dan masyarakat serantau seperti nilai hormat menghormati, menjadikan keharmonian, menjaga maruah sesama kaum, mengiktiraf simbol dan ekspresi setiap ahli masyarakat. Terakhir sekali, masyarakat perlu memahami bahawa sistem nilai yang wujud dalam masyarakat dapat menyumbang kepada tercapainya kemajuan dan pembangunan ekonomi negara kita ni. Yeah, kesimpulan untuk kita punya chapter. Orang nak cakap tu saya nak cakap. Okay. Dah, okay, kesimpulan untuk chapter ni. Dalam usaha kita untuk menjadi sebuah negara bangsa, pelbagai strategi, pendekatan dan dasar telah dilaksanakan oleh kerajaan untuk menjadikan negara ini bukan saja makmur dan maju dalam semua bidang, tetapi juga mempunyai hubungan etnik dan keharmonian bersatu padu. Malaysia kita ini impikan sebuah negara yang menyaksikan rakyat berpilihan kaum, budaya dengan agama dapat hidup dengan satu sama lain lah dalam keadaan aman dan damai. Rakyatnya memiliki satuan. Maafkan saya tadi, kelas kita dah lama sangat nampak. Kita punya mic pun dah halau kita tadi. Sikit je saya ambilkan lah. Apa dia tadi, saya kat mana lah. Rakyat Malaysia ni memiliki kesatuan dan perpaduan yang utuh. Perpaduan kaum dan integrasi nasional merupakan tunjang kesatuan sosiopolitik di negara ni yang dapat menjaminkan kemajuan dan keutuhan bangsa. Okay, tu je lah kot untuk kelas kita hari ni. Korang nak lagi sama cakap lagi? Tak nak. Yang tak prof nak. Yang saya main kat e-learning tu, bila unit nak kena hantar eh? Mungkin oh yang tu, kalau boleh by next class lah. Lah simple je, korang boleh google lah apa tu. By next class lah. Okay prof, saya nak kena hantar dalam Word ke dalam PDF? Hantar dalam Photoshop. Haa, takde takde, hantar dalam PDF. Jangan Photoshop. Dia susah sangat nanti. Baik prof. Baik, okey. Silalah keluar daripada kelas. Lama-lama pengurusan nak makan kan. Thank you prof. Baik. Thank you prof. Sama-sama. Terima kasih.